Ulama datang daripada perkataan Dia jama' daripada perkataan alim Alim seorang Orang yang berilmu Banyak ulama Orang putih dia panggil singular dan plural Bahasa Arab dia panggil mufrad Alim Banyak alir, dia Dia panggil jama' dia ada dia ada tiga jenis jamak jamak muzakkar salim jamak muannas salim satu lagi jamak taksir ha, jamak taksir ni ulama alim jamak dia ulama ha. daripada perkataan kata kerja alima alima apa maksud apa maksud dia alima tahu maka alim Artinya orang yang tahu Ulama' ramailah orang yang tahu tu ha, Maka tajuk ini berkenaan dengan orang alim ataupun ulama' Yang sudah lagi tidak diikuti Maka ayat yang saya bacakan tadi pertama sekali surah tu tawbah Surah ni kita dah baca dulu di belakang Berkenaan dengan Allah Ta'ala memberitahu um, Dalam Sesuatu peperangan berlaku ataupun ingin menghantar barisan tentera tinggalkan sedikit kumpulan untuk memahami ataupun mempelajari ilmu supaya baliknya nanti orang yang berperang ni orang yang ada yang tinggal ini pula mengajarkan orang yang balik berperang tu tadi tentang ilmu supaya tak pergi semua bagi berjihad entek Mungkin, kalau mungkinlah ada yang yang dia bagi apa yang berilmu itu uh, mati dan sebagainya mungkinlah dia memberi kesan juga kepada orang yang kemudian tu tidaklah uh, dapat sesuatu ilmu itu seterusnya em <coughs> uh, dan kita kena tahu juga dari segi sudut jihad ni Jihad bukan sekadar jihad mata pedang Tidak Jihad juga termasuk j, termasuk juga j, jihad ilmu Itu yang dimaksudkan dalam ayat tadi menurut Syekh Maghari Dan uh, ayat yang kedua saya bacakan Innama yakhshallaha min ibadihil alulama Inna Allahu Azizul Ghafur surah Fatir ayat 28 ini sesungguhnya uh, yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya ialah ulama sesungguhnya Allah Maha per perkasa lagi Maha pengampun dalam ayat ini Ibn Katsir menerangkan dalam banyak-banyak manusia Golongan manusia ni Orang yang paling takut sekali dengan Tuhan siapa? Ulama Dalam menafsirkan ayat ini Ibn Kasih beritahu Sebab orang alim ini Ialah ia orang yang Paling dalam Paling banyak tahu tentang hukum hakam Tentang ayat-ayat Al-Quran Mereka membaca Mereka mengamati Mereka mendalami Kan? Maka mereka takut akan Sesaan-sesaan, cerita-cerita Tentang azab Maka dia lah Orang-orang yang Alim ini uh, Imam Ahmad Ibn Hanbal Ketika datang kepadanya uh, Imam Ahmad ni Imam besar kan tuan uh, Dia imam Yang pernah di penjara Begulama dalam dipanggil apa Uh, pemerintahan khalifah yang bermazhab Mu'tazilah sehingga empat uh, empat tak silap saya empat generasi sehingga generasi yang keempat tu barulah betul-betul dia berfahaman dengan wasiq khalifah al-wasiq itu barulah dia berfahaman Ahlus sunnah wal jamaah Mu'tasin ke Ma'mun ke siapa lagi seorang itu semua yang menangkap dia dan tidak memberikan dia berceramah Ada yang cerita ada seorang itu datang daripada Andalus Datang ke rumah dia berlakon jadi orang Peminta sedekah Boleh nak mengaji dengan aku tapi satu hari satu hadis je Untuk kau balik Orang tu sanggup menakuni Imam Ahmad Dia datang macam datang minta sedekah Ambil satu hadis dia balik dia ceritakan dalam ni kalau tak siar saya dalam kitab siar A'lamu Nubala Imam az zahabi Hebat orang ni Dan Imam Ahmad tidak diberikan berceramah Orang yang sangat zuhud ha, Zuhud Tidak mahukan kekayaan Harta dan sebagainya Satu ketika dia keluar Dia mengangkat barang yang banyak Orang berkuda, berhenti Orang yang ada dekat kedai tengok oh, Imam, apa kau buat ni Memang kita orang tolong Kita kesian tengok kau buat Angkat barang, berat kan Dia kata tak apa, aku boleh buat dia kata uh, Kau orang alim, kau sekian dan sekian betul apa yang dijawab Dia kata Kalau lah kamu Lahu ta'lam ta bi'anni minal khataya wal zunuh Lahu sawutani uh, bit, uh, Roksi bitura Dia kata Kalau aku ini kau tahu Tuhan ni hanya tutup saja Aib aku Tengok zuhud ni Muhammad kalau lah kau tahu ya aku ini mempunyai khataya dan zunub dosa ini Kau akan ambil tanah ni, kau akan tepik kepala aku dengan tanah itu Aku ni orang biasa je Tengok begitu zuhud Imam Imam Ahmad Jadi Kita nak kena belajar-belajar Ini -belajar. hadis pun Imam Ahmad yang meriwayatkan Imam Ahmad juga guru pada Imam Al-Syafi'i dalam hadis Dia ada kitab Musnad Ahmad dan dia juga murid kepada Imam Syafi'i Dia saling mempelajari antara satu dengan yang lain Imam Syafi'i ni tak ada buku bab hadis Dia ada buku fiqh Tapi dalam bab apa ni Hadis Imam Ahmad ada kitabnya Tapi dia dalam mazhab dia Murid dia lah yang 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 tulis tentang mazhab Imam Ahmad bin Hanbal Baik <tuh> Ini hadis ayat Quran tentang surah Fatihah. Jadi dan surah semua yang saya baca tadi Allah Ta'ala suruh katakanlah Wahai Muhammad Adakah sama Kul hal yastawi alladhina ya'lamu Walladhina la ya'lamun Adakah sama uh, Level Orang yang mengetahui Dengan orang yang tidak mengetahui Maka dia kata Innama yatadhakaru ulul albab Sesungguh orang yang dapat mengambil pelajaran dan peringatan hanyalah orang-orang yang berakal sempurna. Ayat ini semua tentang berkaitan dengan ilmu, berkaitan dengan ilmu. Maka hadis um, hari ini berkaitan dengan ulama sudah lagi tidak diikuti. kita kembali pada uh, 149 tu keterangan hadis. <coughs> Maka disebut hadis ini menggambarkan kepada kita bahawa keadaan umat akhir zaman ini sudah menghampiri keadaan seperti mana yang telah digambarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini kita baca, kita boleh dapati ini dah berlaku dan inilah yang kita berada dalam zaman ini kita telah berada dalam zaman zaman ini Akhir zaman Masyarakat hari ini nampaknya sudah Mula jauh daripada para ulama Boleh jadi dia secara betulnya dia Memang tak suka langsung Sebut saja ahli ulama Dia tolak Boleh jadi juga Dalam mulut berkata-kata Dia kata dia ikut ulama Tetapi dari segi perbuatannya tidak bertentangan kontradik sekali dengan apa yang dia sebut <coughs> mereka takut mendekati para ulama kerana khawatir perbuatan mereka akan ditegur isu tuan-tuan uh, saya nampaklah benda ni selalunya kalau tu orang macam tuan-tuan ni kita syukurlah orang macam tuan-tuan yang datang ke masjid ni kalau tuan-tuan kalau tuan-tuan tak suka pada ilmu, tuan-tuan tak datang masjid. Bukan tuan-tuan saya, saya kata saya ni alim tidak. Saya ni orang biasa. Siapa siapalah kalau dia datang ke masjid tu, kalau orang datang ke masjid artinya dia minat dengan ilmu, nak pelajari apa yang Allah bagi tahu dalam Quran, apa yang Nabi beritahu dalam hadis, itu artinya orang nak kepada ulama tu sebaliknya kalau isu-isu ini selalu berkaitan dengan orang liberal ni Berfahaman liberal hari ini Kita lihat memang mereka akan mengasingkan dunia dengan dengan akhirat Tak boleh sepi sekali kan Apa yang berkait dengan keduniaan ialah keduniaan Bak dalam masjid satu perkara yang lain Tak boleh sebenarnya sekali Islam dia panggil manhajul haya Islam ni ialah uh, Dia panggil hmm, uh, uh, dia, panggil, panggil manhajul haya ni apa? Cara hidup The way of life Cara hidup Dalam politik pun Islam kena ada Dalam ekonomi pun Islam pun di situ Dalam masjid apa tak lagi Dalam sosiologi pun sama muamalah dan pun sama dalam bank pun sama dulu isu dalam celup jari untuk pilihan raya dalam dakwah siapa yang bangkang geng-geng liberal lah kenapa nak babitkan juga institusi kefatuan nak celup jari pun nak kena tanya muzakarah fatwa ke masalah ke ini saya dapati daripada uh, tuan guru Dr. Aizal Mas'ud tersebut Ini ni dalam kajian ni kenapa nak celup jari bab-bab celup jari ni kita nak celup jari kita fikir nanti nak kekal dia dua tiga hari kan tak betul nak bawa semayang macam <gifat gifat> mana tu maka bawa lah, isu ini kita sebab celup ni pula tak orang mudi yang kali. ha jadi isu tu jadi nak kerajaan dia memikirkan itu kaedah untuk orang tu tak menipu uh, mengundi minyak kali So, dia celup tu kira ia itulah kali pertama dia mengundi untuk masa tu Dan terakhir tak ada dua kali, tiga kali Maka dibawa ke kepada institusi kefatuan Maka ada satu kelompok yang beritahu Kenapa nak bawakan kepada institusi kefatuan Ini pun nak kena tanya Ini siapa tuan-tuan? Ini geng-geng liberal ni Tuan-tuan boleh carilah dalam internet dan sebagainya Dia tak nak supaya Jangan dia dia jangan campur adukkan dunia dan agama. Jangan campur pada mereka. Maka segelintir uh, dipanggil ahli masyarakat hari ini sudah tidak malu untuk melakukan maksiat walaupun di hadapan orang yang berakhlak tinggi. Wallahu um, alam -Mmm. kalau dari segi um, kalau Malaysia punya lah saya tak tahu lah kalau di luar negara kalau kan, lah majlis uh, tilawah al-Quran dijemput apa ni orang-orang alim di situ untuk diperdengarkan ayat Quran adanya bersyair tu saya rasa Malaysia ni masih terkawal lagi benda ni kalau di luar tu Allah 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 kan tetapi orang-orang oh, juga saya tak nak sebut mungkin ada yang Uh, kalau dulu um, Dia panggil apa Saya pernah dengar tapi tak tahu ya atau tidak Orang askar ni dalam Ketenteraan Dia kadang-kadang hari, ke, um, hari Dia panggil apa satu-satu majlis tu Mula-mula start tu dengan Dengan elo pula. baca Macanya doa Al-Fatihah, Ustaz datang bacakan doa Selepas tu Kalau ok Selepas tu tari menari Terpulanglah pada ustaz yang datang tu dia boleh dibenarkan balik atau dia nak tunggu Tak jadi juga ha, Ini orang alam saya takut menyinggung sebagai pihak tapi mungkin yang ini berlaku ha, Dulu lah sekarang ni orang alam Saya pernah dengar begitu tu Kalau ada sangat-sangat mengecewakanlah sebab Orang yang membacakan doa itu pasti dalam kalangan orang yang berilmu Ilmunya mungkin lebih Kita kata ilmu agama Bukan ilmu dunia Bukan ilmu engineering, tidak Kadang-kadang mereka Sengaja melakukan perkara maksiat itu Di hadapan para ulama Untuk menunjukkan uh, Perasaan ego dan bongkak dengan tujuan uh, Untuk Mencabar kewibawaan Ulama, boleh jadi Maka golongan ini Juga pandai bercakap Dan sering memutar Belikan kenyataan Percakapan mereka begitu halus dan boleh memikat orang lain pada hati Padahal hati mereka adalah hati harimau yang bersedia untuk menerkam dan memangsai musuhnya. Ini pun saya sempat nak cerita dulu. Saya banyak data-data ni saya dengar daripada Dr. Aiza Masuk ni sebab dia pengkaji, dia researcher dalam. Baru ni dia ada program kami dijemput dia juga pembentang. Uh, dalam kalangan dia panggil pun guru takmil uh, guru takmil daerah Alu Gajah ni tapi kebetulan saya tak ada saya pergi ke Kenduri ke Sentul di buat hari Sabtu uh, dia kata <coughs> ada satu dialog dia panggil apa uh, bukan dialog dia panggil apa macam seminar tertutup dia buat di satu hotel saya pun terlupa, saya pun ingat ingat lupa mana cerita di hotel tu masa tu uh, dia ni salah seorang peserta dalam hotel tu yang mana pembentang-pembentang kertas kerja ni Dalam kalangan orang Islam Tapi pufahaman liberal Ada juga orang kafir Yang yang mungkin mengkaji tentang Islam dan sebagainya Menafsirkan ayat Al-Quran Contoh dia kata Lakum di nuku wal yadin Agamamu, agamamu, agama aku adalah agama aku Maka dalam menafsirkan itu sangat menyedihkan Yang mana Bukan yang kata orang kafir yang menerjemahkan men men atau menafsirkan ayat itu Yang orang Islam ini yang berpangkat profesor, doktor ini mengatakan Ini ada ruang kepada orang Islam untuk murtad ha, Allah Ta'ala kata itu Tengok macam mana dia menafsirkan ha, Maka percakapan memang halus memikat orang lain Kadang-kadang ha, kadang-kadang berhujah uh, dengan hujah yang nampaknya Bagus sebenarnya mereka banyak menggunakan akal daripada apa yang Nabi sampaikan, apa yang Allah turunkan. Baik. Lakum dinuku waliyadi. Ini ayat ni kena mengaji tuan-tuan sebab tu dalam sirah nabawiyah ni um, sebab Nabi di awal dahulu Nabi bila Nabi berdakwah Nabi Bagaimana Nabi ditentang oleh Quraish ni Masa tu aku tarik pada lagi Sampai datang satu idea Boleh tak macam ni Muhammad Lebih kurang lah cerita <tuh> ni <tuh> boleh. boleh tujuh Kita rahimkan waktu Hari ni kami Beragama dengan agama kau okay. Besok kau beragama dengan agama aku Itu cuba-cuba Tengok mana sesuai Macam tu dah lebih kurang Kalau rasa nampak